Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Wan Damirah dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Redmi secara rasminya memperkenalkan siri telefon pintar terbaru mereka iaitu Redmi Note 8 dan Redmi Note 8 Pro. Untuk model Redmi Note 8 Pro, ia membawakan chip MediaTek Helio G90T dan kamera utama gabungan 64, 8, 2 dan 2 megapiksel. Sementara Redmi Note 8 pula dikuasakan oleh chip Snapdragon 665 dan kamera utama gabungan 48, 8, 2 dan 2 megapiksel. Bersama-sama dengan Redmi Note 8, jenama ini turut melancarkan Redmi Book 14 Enhanced Edition. Spesifikasi yang dibawakan adalah chip Intel Core i7 generasi ke-10, memori 8GB RAM dan storan dalaman 512GB SSD. Buat masa ini, tarikh dan harga jualan siri telefon pintar dan komputer riba untuk pasaran tempatan masih belum diumumkan lagi. Selain itu, Redmi turut melancarkan televisyen pintar yang dinamakan Redmi TV. Ia menampilkan skrin 70 inci dengan resolusi 4K HDR, dijana chip 4 teras ARM Logic 64-bit, 1.5GHz dan GPU Mali 450MP3. Memori 2GB RAM dan storan dalaman 16GB. Buat masa ini, peranti ini hanya dilancarkan untuk pasaran China sahaja. Seterusnya, Huawei MediaPad M6 hadir dengan kemas kini untuk Turbo Edition. Ia hadir dengan butang mod gaming selain menawarkan sokongan bateri 6100mAh yang membenarkan pengguna bermain permua 7.1 jam tanpa henti. Namun, tiada butiran lanjut mengenai penawaran peranti untuk pasaran Malaysia. Honor juga bakal melancarkan telefon pintar terbaru iaitu Honor 20S. Ia hadir dengan panel skrin 6.2 inci, dijana chip Kirin 980, pilihan memori sehingga 12GB RAM dan storan dalaman sehingga 256GB. Melengkapkan peranti adalah 3 lensa utama gabungan 48, 8 dan 2MP dan kamera swafoto 32MP. Peranti ini akan dilancarkan di China pada 4 September kelak. Apple jangka akan memperkenalkan iPhone generasi baru pada 11 September ini. Peranti ini dikatakan akan membawakan 3 kamera utama selain menawarkan sejumlah penawaran baru. Mengikut desas-desus sebelum ini, Apple bakal menawarkan 3 variasi untuk telefon pintar iPhone 11. Akhir sekali, JPJ akan mula menguatkuasakan semula undang-undang seru pandu bermula 12 Oktober. Dengan ini, mana-mana pemandu yang tidak mempunyai permit kenderaan seru pandu, tiada lesen PSV dan tiada pelekat PSV akan mula disaman. Jadi itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi di minggu hadapan.